Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi yang belum subscribe, saya Hashim. Bagi yang dah subscribe, terima kasih. Hari ini saya nak share mengenai orang yang meminta sedekah, yang mengaku Islam dan berpakaian seperti Islam dengan memakai kopiah, membawa Al-Quran dan sebagainya, tetapi hakikatnya mereka bukanlah orang Islam, hanya mempergunakan ataupun bahasa mudanya menunggang agama untuk mendapatkan habuan. Mari kita tengok. Okey, mengucap dua kalimat syahadat. Mengucap dua kalimat syahadat. Eh, you Islam, kalau you cakap Islam tak mengucap dua kalimat syahadat, mana boleh? Mengucap dua kalimat syahadat. Kalau awak, saya tak mau tahu itu. Awak jual, awak cakap Islam kan? Pakai kopiah kan? Pakai songkok haji kan? Tak, saya tak mau Rohingya, Islam satu dunia sama-sama. Saya mau awak, kalau awak cakap awak Islam, awak mengucap dua kalimat syahadat. Eh, kalau tak pandai macam mana orang aku Islam? Dua kalimat syahadat kalau tak ucap dua kalimat syahadat, awak bukan Islam tau. Saya tadi suruh Pak Fatihah, awak tak boleh baca Al-Fatihah. Tak, itu bukan alasan. Bukan alasan cakap bapa awak mati. Tapi sekarang saya tanya awak, kalau awak Islam pakai songkok, awak mengucap dua kalimat syahadat? Tak ada. Saya tak mau dengar Rohingya ke apa. Saya orang berapa banyak kerja Rohingya, Bangladesh Rohingya. Tapi sekarang saya tanya awak satu. Kalau awak Islam, awak pakai songkok haji, awak mengucap dua kalimat syahadat? Tak, saya bukan tanya bapa awak kecil-kecil. Sekarang saya suruh awak mengucap dua kalimat syahadat. Tapi saya susah kan? Tak, itu saya tak mau susah ke senang. Itu tak apa. Awak cakap awak Islam. Okey, Islam. Okey, semayang maghrib berapa rakaat? Mana you belajar semayang maghrib 5 rakaat? Mana ada semayang 5 rakaat? Awak jangan jual agama Islam, awak mau ambil orang punya wang. Minta derma. Awak jual nama Islam pakai kopiah. Semaya? Dekat mana? Orang semua datang sini kat Kulai. Oh, semaya dekat Kulai? Pukul 21 tadi. Semaya asal berapa rakaat? 2 rakaat. Ha? 2. Semaya asal 2 rakaat? Ha? Semaya asal? Asal. Ha? 3 rakaat? Semaya asal 3 rakaat? Kau cakap betul-betul. Semaya asal berapa rakaat? 2 rakaat. Ha? Semaya asal berapa rakaat? Berapa? Cakaplah, confident lah sikit. Berapa rakaat? Semaya asal? Berapa rakaat? Kau cakap? Berapa? Minta maaf, saya janji saya tak akan berhenti. Kena asal berapa rakaat? Semaya Zuhur berapa rakaat? Semaya Zuhur berapa rakaat? Berapa rakaat Semaya Zuhur? Kau niat semayang sah? Kau niat semayang sah? Cuba kau niat semayang sah? Kau niat semayang sah? Kau jangan lari. Kau lari ke dalam kau. Kau nak masuk dalam kak? Tak nak. Nak masuk dalam kak? Tak nak. Semayang sah berapa kak? Kau semayang? Jujur. Kalau jujur, kau lepas. Perkara ini berlaku di Malaysia, Indonesia dan di negara-negara orang lain, termasuklah di Eropa dan sebagainya. You're Muslim? Huh? Here's 50 riyals, ikra the fatha. Say the fatha, I'll give you 50 riyals. The fatha. Yeah, because you're not Muslim. No, you're not. If you're Muslim, I'll give you 50 riyals. Yeah. Say the fatha. Huh? Jokes. Yeah, that's a joke. The Fatha is from the Quran. I'll give it to you. I'm gonna give you $50. Say the Fatha. Ikra the Fatha. I'm gonna give you $50. Here, say it. I'm gonna give you $50. Why are you filming? Sahabat semua, sedekah adalah satu perkara yang sangat-sangat baik sebab ia dapat menyucikan diri kita, dapat merendahkan diri kita, dapat berkongsi rezeki yang kita ada kepada orang lain. Tidaklah salah untuk kita bersedekah, tetapi kena berhati-hati sedekahlah kepada orang yang betul-betul memerlukan, kepada satu institusi yang betul-betul dipercayai. Bukanlah orang-orang yang menipu dengan pamerkan pakaian Islam, tetapi sebenarnya mereka bukan Islam. Hanya cara trik untuk mendapatkan duit. Saya berpesan kepada diri saya sendiri dan kepada kita semua untuk sama-sama berhati-hati dan menyumbang bersedekah kepada mereka yang betul-betul memerlukan, mereka yang betul-betul dipercayai. Jadi cukup sekitar itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.